Jangan, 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 jangan ke sini, nanti dikejar. Kejar. Sana lari. Iya. Jangan main tanah, nggak boleh ya. Nggak boleh main tanah ya. Jangan dipanggil. Dia mah dipanggil. Cesar, jalan yuk. Sini. Ces. Woi, Gendut. Gendut. Jalan yuk. Ntar dulu. Ces, sini Ces. Jalan yuk. Stop. Chester. Jangan ke situ, hey. Chester, jangan ke situ. Hey. Ada apa di situ, hey? Ches. Ah, tinggalin ah. Dadah. Bye. Ches. Chester. Chester!